Asal nak balik. Aku tak. 1, 2, 3, action. Selawat 3 kali jangan lupa, lepas tu bismillah. Nampak tu depan siapa ni? Ustaz. Ha, ustaz. Okay, lepas tu tak payah kau pakai tangan. Tu tutup. Nanti hudang jatuh paling kepala. Bro, kasi pusing sikit bro. Gelik sikit. Pusing. Hasil dia kejap Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Kan dah siap. Settle. Okay, Syir. Tiba sawak. Syir. Ni. Syir, tambah Din. Orang nak makan dengan buta ni kambing. Kambing kat tak kambing kan? Kambing nak tak kambing? Besok. Jangan jadi naik atas juga. Kambing nak masak tak kambing? Orang nak makan kambing. Orang tak ada pasal. Orang tak ada masalah. CEO. Kalau dah tanya ni aku bunyi dia. Tapi papa. Jono mana? Alamak, kakak apa? Jono semua saya, man. Bagus, di Miko. Alamak, eh?